Terima kasih klik video ini dan jangan lupa subscribe. Masyarakat baru-baru ini digemparkan dengan sebuah tragedi yang amat menyayat hati di Batu Caves. Niat asal untuk memburu haiwan berakhir dengan kematian seorang rakan akibat tembakan yang tidak disengajakan. Namun, apa yang menyusul selepas insiden itu lebih mengejutkan dan mendedahkan betapa rapuhnya iman dan nilai kemanusiaan apabila panik dan ketakutan menguasai diri. Mayat mangsa yang sepatutnya diuruskan dengan penuh kehormatan sebaliknya dibawa lari sejauh 300 km hanya untuk ditinggalkan di tepi jalan perbuatan ini bukan lagi sekadar kisah kemalangan tetapi ia telah bertukar menjadi sebuah cerita tentang pengkhianatan, kezaliman terhadap si mati dan cubaan untuk lari daripada tanggungjawab. Ia menimbulkan satu persoalan besar mengapakah tindakan sekejam ini boleh terlintas di fikiran? Jawapannya mungkin terletak pada satu penyakit hati yang berbahaya apabila takutkan hukuman dunia mengatasi rasa takut kepada Allah. Namun, apa yang dilakukan oleh suspek adalah melangkaui batas kemalangan. Tindakan menyembunyikan jenazah dan meninggalkannya tanpa sebarang pengurusan adalah satu dosa besar. Yang lain pula, Islam mewajibkan kita untuk memuliakan orang yang telah meninggal dunia sama ada kawan maupun lawan. Namun, ada yang pelik dalam cerita yang disampaikan oleh rakan mangsa ini. Jadi, apa sebenarnya yang telah berlaku? Dalam suasana sunyi dini hari di Kampung Selamat, Semanggol, dekat Bagan Serai, penduduk dikejutkan dengan penemuan mayat seorang lelaki di tepi jalan tanah merah yang tidak berturap. Tubuh kaku berusia 43 tahun itu terbaring dalam keadaan mencurigakan dengan tiga kesan luka di bahagian belakang badan. Jam menunjukkan kira-kira pukul 3.55 pagi Isnin, 29 September 2025, apabila seorang penduduk kampung melaporkan penemuan ngeri itu kepada balai polis Semanggol. Tidak lama kemudian, sepasukan anggota polis tiba di lokasi. Pemeriksaan awal mengesahkan lelaki itu sudah meninggal dunia dan apa yang lebih mengejutkan kesan luka dipercayai luka tembakan di tubuhnya bukan satu tetapi tiga. Hasil risikan dan bantuan orang awam, polis berjaya menahan dua lelaki berusia 32 dan 33 tahun di Kampung Selamat pada hari yang sama. Seorang daripada mereka dikenal pasti mempunyai pertalian saudara dengan mangsa. Siasatan lanjut membawa kepada penangkapan seorang lagi lelaki berusia 36 tahun di Batu Caves sekitar jam 8.30 malam hari yang sama. Tangkapan demi tangkapan membuka lebih banyak rahsia. Dalam serbuan berikutnya, polis turut merampas dua laras senapang buatan sendiri, sebelas butir peluru serta empat telefon bimbit yang dipercayai digunakan semasa insiden berlaku. Tidak cukup dengan itu, sebuah Toyota Vellfire dan dua kenderaan pacuan empat roda turut disita bagi membantu siasatan. Ketua Polis Perak, Datuk Nur Hisam Nordin, mengesahkan siasatan awal mendapati mangsa dipercayai ditembak ketika keluar memburu bersama beberapa rakannya di kawasan hutan Batu Caves, Selangor pada malam Ahad, 28 September. Menurut keterangan awal, salah seorang suspek mangsa terkena tembakan secara tidak sengaja setelah disangka haiwan buruan dalam gelap malam. Selepas kejadian panik mula menguasai kumpulan pemburu tersebut dalam keadaan kelam kabut, mereka membuat keputusan yang mengejutkan dengan membawa lari mayat rakan mereka sejauh hampir 300 km ke arah utara menuju ke serai Perak. Menurut polis, konvoi tiga kenderaan termasuk sebuah Toyota Velfire, Mazda BT50 dan Toyota Hilux digunakan untuk membawa jasad itu. Di penghujung perjalanan panjang itu, mereka meninggalkan mayat berkenaan di tepi jalan tidak berturap di Kampung Selamat kononnya bagi mencipta jalan cerita lain untuk mengaburi pihak berkuasa. Namun helah itu tidak lama apabila mereka seorang demi seorang ditahan pihak berkuasa. Tanda-tanda pada tubuh mangsa dan perjalanan selepas itu mula menimbulkan persoalan yang lebih besar. Apa yang ditemui melalui bedah siasat di Hospital Taiping kemudian mengubah keseluruhan cerita. Laporan perubatan yang dikeluarkan oleh Hospital Taiping mendedahkan bahawa kematian berpunca daripada tembakan di bahagian dada. Penemuan ini sekaligus menimbulkan persoalan. Datuk Nur Hisam menjelaskan bahawa siasatan kini tertumpu kepada kemungkinan unsur jenayah lain. Polis tidak menolak bahawa tembakan itu mungkin dilakukan lakukan secara sengaja kerana tiga das tembakan pada badan mangsa tidak konsisten dengan kemalangan. Tambahan pula, hasil ujian air kencing terhadap suspek mendapati tiga daripada mereka positif dadah dan mempunyai rekod jenayah serta narkotik. Ketiga-tiga suspek yang positif dadah ini disiasat di bawah Seksyen 15 Kurungan 1, Kurungan A Akta Dadah Berbahaya 1952. Keadaan itu menambah kerumitan kepada kes ini. Kemudian seorang lagi suspek berusia 50 tahun turut ditahan di Perkarangan dengan Ibu Pejabat Polis Daerah IPD Kerian pada Selasa 30 September kira-kira jam 4.30 petang. Menariknya, lelaki itu juga mempunyai hubungan kekeluargaan dengan mangsa iaitu adik ipar sendiri. Kesemua suspek kemudian direman 7 hari bermula 1 Oktober hingga 7 Oktober. Motif sebenar pembunuhan kini menjadi fokus utama penyiasatan dengan pihak polis masih memburu seorang lagi individu yang dipercayai terlibat dalam operasi membawa mayat berkenaan ke Semanggul walaupun semua suspek mendakwa ia hanyalah kemalangan memburu namun pola kecederaan jumlah tembakan dan tindakan mereka selepas kejadian menimbulkan tanda tanya besar mengapa perlu membawa mayat sejauh 300km mengapa tidak lapor kepada polis serta merta di batu kes dan mengapa tiga das tembakan dilepaskan bukan satu. Kes ini disiasat di bawah Seksyen 302 Kanun Kesesaan kerana membunuh yang membawa hukuman mati atau penjara jika sabit kesalahan. Dalam masa yang sama pihak polis menyeru orang ramai yang mempunyai sebarang maklumat untuk tampil membantu Suasana di Mahkamah Magistrate Selayang pada 10 Oktober 2025 menjadi perhatian apabila seorang penjual daging Muhammad Zaid Zakaria berusia 33 tahun tampil dan mengaku tidak bersalah atas pertuduhan menyebabkan kematian abang iparnya di kawasan hutan simpan Taman Pinggiran Batu Kes bulan lalu. Mengikut pertuduhan, Muhammad Zaid didakwa bertindak secara gopoh dan cuai sehingga mengakibatkan kematian Nur Azwar Juyo berusia 43 tahun dalam kejadian yang berlaku kira-kira jam 8 8 malam pada 28 September lalu. Insiden tragis itu dilaporkan berlaku di kawasan hutan berhampiran penempatan penduduk di Batu Caves, Selangor. Pertuduhan terhadap tertuduh dibuat di bawah Seksyen 304A Kanun Keseksaan yang memperuntukkan hukuman penjara maksimum 2 tahun atau denda atau kedua-duanya sekali sekiranya didapati bersalah. Seksyen ini lazimnya digunakan bagi kes yang melibatkan kecuaian menyebabkan kematian tanpa niat membunuh. Dalam prosiding yang dikendalikan oleh Timbalan Pendakwa Waraya Ahmad Iqbal Azman, pihak pendawaan menawarkan jumlah jaminan sebanyak RM15,000 dengan seorang penjamin. Selain itu, pendawaan turut mencadangkan syarat tambahan agar tertuduh perlu melaporkan diri di balai polis setiap bulan sehingga kes selesai dibicarakan. Bagaimanapun Peguam Bela Sukdev Singh yang mewakili tertuduh memohon agar jumlah jaminan dikurangkan. Dia menjelaskan bahawa anak guamnya merupakan penanggung utama keluarga, mempunyai empat orang anak serta isteri yang tidak bekerja. Katanya lagi. Tertuduh kini menetap di Perak dan kakak kepada tertuduh turut hadir ke mahkamah untuk menjadi penjamin sekaligus boleh memastikan kehadiran anak guamnya bagi setiap prosiding yang akan datang. Selepas mendengar hujahan kedua-dua pihak Magistrit Sabrina Bakar alias Bahari memutuskan untuk membenarkan jaminan sebanyak RM6,000 dengan seorang penjamin selain mengekalkan syarat tambahan yang dimohon oleh pihak pendawaan. Mahkamah turut menetapkan 18 Disember ini sebagai tarikh sebutan semula bagi tindakan lanjut. Walaupun butiran lanjut mengenai punca kejadian masih belum didedahkan, orang ramai kini menantikan perkembangan lanjut kes ini bagi mengetahui sejauh mana unsur kecuaian yang didakwa membawa kepada kematian tragis tersebut. Oleh itu, sama-sama kita hadiahkan Al-Fatihah kepada Allah Yarham Nur Azwar Juyub. Semoga rohnya dicucuri rahmat dan dimasukkan ke dalam gelongan hambanya yang beriman. Sekian.